agua. Cinco. Tak pernah apa. Merah mopak, ambil mopak. Ambil cak ambil mopak. Nombor tiga. Apa dia? Oh, nombor tiga, ambil nombor tiga. Ah, ah, asal. Ah. Ah, tak. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Pusing low. Satu, jangan jagi. Dua, tak pulih. Tiga, empat, jagi. Lima, kat pulih. Nah. Tujuh. Lapan. Sembilan. Sepuluh. Oh, jemak. Apa yang pecah lagi? Yang pecah lagi, duduk jauh-jauh. Duduk jauh-jauh. Cabut nyucuk dulu. Ah. Letak tapala belakang. Letak tapala belakang. Pak kepala. Dia nak cabut tak boleh tu. Tolu. Makan dah. Letak kepala. Ah, dah jauh sikit. Letak kepala. Ah, kepala. Tak kepala be. Be, kepala. Okey. Satu. Dua. Tiga. Ah, tengok kertas siapa dia tu. Tengok kertas siapa dia. Buka kertas tu. Batu. Bukan ada lah kau. Siapa dia boleh? Apa dia? Farah. Farah boleh. Lipang ni apa? Farah. Terima kasih. Yo. Oh, mira. Dia nak kalah. Bukan menang kena.